السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحلو عقدة من لساني قولي أما بعد tuan السلام عليكم Warahmatullahi wabarakatuh pada malam ini bersama saya Bazli Bakar selaku moderator dalam NIS 9 TV Terima kasih kepada seluruh penonton dan juga pendengar Terutama sekali melalui platform Bicara ataupun NIS 9 TV Melalui platform Harakah, melalui FB NIS 9 TV Begitu juga dalam FB Perikatan Nasional dan seluruh Tuan-tuan, puan-puan, ayah, ibu yang saya kasihi Yang dapat bersama kita pada malam ini Baik, tuan-tuan dirahmati Allah Pada malam ini 9 Oktober 2021 Hari Sabtu hari ini Kita akan membicarakan Satu tajuk yang cukup Kita kata signifikan dengan pendidikan di Malaysia Yang mana isunya sentiasa hangat Dan sentiasa diperhangatkan dengan tajuk uh, keperluan UEC dalam negara Malaysia yang kita cintai. Tuan-tuan dirahmati Allah, bersama kita pada malam ini tiga orang ahli panel yang uh, berada di dalam kerajaan, seorang timbalan menteri juga dan uh, kita ada orang yang uh, begitu uh, pakar di dalam uh, soal pendidikan tanah air dan juga kita ada seorang sahabat daripada Tionghoa yang mana juga merupakan seorang pengamal undang-undang saya perkenalkan ahli panel yang pertama baik tuan-tuan sebelum itu saya mohon untuk tuan-tuan ini adalah live tuan-tuan terus share like dan uh, jangan lupa untuk tinggalkan komen atau sebarang soalan untuk kita cara langsung bertanyakan kepada ketiga-tiga ahli panel kita pada malam ini. Tuan-tuan, ahli panel yang pertama, Tuan Haji Rafi'i Mustafa merupakan pesuruh jaya PAS Negeri Sembilan yang juga mantan pengetua, pengetua cemerlang Great Jusasi. Tuan-tuan, kalau di peringkat Kementerian Pendidikan, kalau Jusasi ini adalah sangat jarang kita boleh temui tetapi Alhamdulillah kita malam ini Bukan bersama dengan Tuan Haji Rafi'i, bukan hanya di bidang pendidikan Beliau mempunyai kepakaran Setelah beberapa, beberapa tahun, lebih 30 tahun saya dipahamkan Berada dalam bidang pendidikan Dan kurang lebih 5 tahun Berada di dalam bidang swasta Menguruskan soal psikologi Menguruskan soal human resource Di syarikat swasta Tuan-tuan rahmatik Saya perkenalkan Tuan Haji Rafi'i Mustafa Mungkin Tuan Haji kalau nak bercakap dalam bahasa Sarawak pun silakan juga sebagai introduction. <laughs> Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah ya. Mudah-mudahan kita program ini akan dapat memberi keberkatan pada kita semua insya-Allah. Baik, terima kasih Tuan Haji Rafi'i Mustafa. Tuan-tuan dan rahmati Allah, panel kita yang kedua juga cukup ha? tidak asing lagi di seantero Malaysia yang berhormat Datuk Idin Shazli bin Thit yang mana merupakan pengurusi Bersatu Negeri Sembilan juga pengurusi Perikatan Nasional di Negeri Sembilan Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Ekonomi Kalau sebelum ini beliau memegang portfolio Jabatan Kerja Raya dan sekarang ini adalah ekonomi Nampaknya dia punya skop kerja itu lebih luas Dan tuan-tuan beliau merupakan antara Ay, apabila berada di dalam parlimen adalah orang yang menggubal undang-undang negara kita. Tuan-tuan, saya perkenalkan Datuk Idin. Apa khabar Datuk? Khabar baik. Alhamdulillah. Hai, Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik tuan-tuan, untuk yang seterusnya panel kita yang ketiga uh, juga seorang yang pengamal undang-undang masih muda kalau kita kata muda terang tang-tang kan? <laughs> seorang yang cukup berkaliber Uh, setia usaha agung parti gerakan rakyat malaysia uh, saudara mak Kah kiong uh, beliau merupakan uh, seorang pengamal undang-undang yang juga uh, terlibat secara langsung dalam soal pendidikan di tanah air kita apa khabar tuan mak tuan mak mungkin masih Uh, mengalami isu teknikal lagi <laughs> baik, kita akan teruskan dengan uh, sesi yang pertama sesi yang pertama, saya uh, bertanyakan berkenaan dengan gambaran ataupun kita kata gambaran secara uh, mudah berkenaan dengan UEC dan juga ada juga yang keliru di antara UEC dan juga sekolah vernukulah, mungkin uh, yang pakar di sini cikgu ataupun Tuan Haji Rafiq Mustafa untuk membeli memberi penjelasan dan juga memberi komen berkenaan dengan UEC dan juga sekolah bernekulah. Silakan Tuan Haji Rafi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala, anbiya, wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma rabbi shrah sadri wa yasirli amri wa hlul 'uqdatam min qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma alam tana innaka antal halimul hakim wa la khawla wa la quwata illa billahi ma'nil nazim Terima kasih saudara moderator, saudara Badli Bakar dan yang saya hormati uh, rakan-rakan ahli panel yang berhormat uh, Edin dan juga saudara Mark ya, eh, daripada setiausaha uh, parti gerakan uh, Malaysia dan seterusnya para penonton uh, pendengar yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Baik alhamdulillah tambah tambahnya syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala kerana malam ini kita diberi kesempatan untuk uh, bersama-sama dalam siri yang pada saya cukup uh, penting. Ya, kalau apa yang akan dibincangkan pada malam ini adalah uh, menyentuh tentang isu yang saya kira sangat signifikan ya dalam uh, khususnya dalam perkembangan pendidikan di negara kita. Dan uh, tajuk yang disebut oleh moderator tadi UEC. Mungkin uh, ramai yang telah pun tahu apa sebenarnya UEC tapi untuk uh, untuk uh, mengulang semula, untuk memperjelaskan ya, mengingatkan semula memperbaharui ingatan kita, UEC ini sebenarnya ringkasan daripada Unified Examination Certificate ataupun uh, dalam bahasa Melayu kita kata uh, sijil peperiksaan uh, bersama yeah, dan ya uh, ini sijil lepasan sekolah menengah uh, Cina persendirian yang sedang uh, angat diperdebatkan pada ketika ini. Walaupun uh, dilanda kontroversi ya dan ditentang oleh banyak pihak. Tapi sebenarnya yang kita ketahui, uh, UEC ini adalah merupakan uh, satu sistem, ya, satu satu sijil uh, peperiksaan yang diperkenalkan oleh uh, ataupun yang melibatkan uh, lepasan sekolah menengah China persendirian. Jadi ia merupakan suatu sistem eh, peperiksaan yang di luar daripada uh, sistem pendidikan kebasaan kita. Eh, dan uh, itu saya kira dari segi dari segi istilah itu jelaslah ya eh, iaitu uh, sijil peperiksaan bersama yang dikelolakan oleh uh, apa nama ini persatuan uh, kesatuan ya sekolah-sekolah uh, Cina ya di Malaysia. Baik kemudian uh, sekolah vernacular pula. Kalau kita lihat uh, vernacular ini sebenarnya adalah uh, satu lagi sistem persekolahan yang juga merupakan uh, di luar daripada aliran uh, sistem pendidikan kebangsaan. Ya sekolah vernacular ini sebenarnya bermula sejak daripada uh, zaman apa nama ini zaman waktu sekolah waktu negara kita dijajah zaman penjajah lagi jadi maknanya sekolah vernacular adalah sekolah yang diwujudkan untuk uh, memenuhi keperluan uh, rakyat uh, Kutura dan Cina dan India yang seperti mana yang kita faham dibawa masuk oleh uh, penjajah British ya, ke negara kita ini untuk tujuan uh, kegiatan ekonomi, perlombongan dan juga perladangan. Jadi sekolah vernacular seperti mana yang kita ketahui adalah menggunakan aliran uh, bahasa pengantarnya, bahasa ibundanya adalah bahasa uh, yang berasal daripada luar negara lah, ya, bahasa Cina ataupun bahasa Tamil ataupun bahasa Inggeris. Jadi yang jelas di sini ya, apa yang di tujuan penjajah pada masa itu adalah uh, untuk memberi seolah-olah untuk mewujudkan suatu keadaan ya, di mana akan berlaku uh, suasana yang tidak uh, begitu harmoni ya, di kalangan rakyat Malaysia sebab awal-awal uh, lagi sudah diberikan pilihan untuk sekolah vernacular dan sekolah-sekolah vernacular ini sebenarnya adalah sekolah-sekolah persendirian uh, Cina ataupun India ataupun uh, pada masa itu pada zaman penjajah itu tentulah sekolah-sekolah aliran Inggeris, sekolah-sekolah ya, sekolah-sekolah uh, agama Kristian ya, sebagai contoh. Jadi uh, saya kira dari segi konsepnya itulah dia. Apa yang dia maksudkan uh, dengan uh, dua dua apa nama ini istilah yang dikemukakan tadi UEC dan juga sekolah uh, vernacular ya. Yeah. Terima kasih. Baik, uh, sekarang kita dah faham berkaitan dengan UEC dan apakah UEC dan apakah sekolah benedekular. Baik, Datuk YB Datuk Idin selaku salah seorang ahli parlimen di Malaysia yang uh, saya mengikuti beberapa perbentangan yang mana antara perbentangannya Wabi Idin pernah juga mempersoalkan, mempersoalkan berkaitan dengan UEC dan seolah-olah yeah. tidak bersetuju dengan UEC dan saya tak nak tanya bersetuju atau tidak tetapi saya nak tanya yeah. <laughs> apakah kesan sebenarnya UEC yeah. terhadap dasar pendidikan kebangsaan dan perpaduan nasional terhadap untuk kita merealisasikan konsep keluarga Malaysia ini, silakan YB Dato' <coughs> Idin Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan juga selamat malam kepada uh, Puan Moderator Ustaz Fazli uh, juga kepada speaker yang pertama Puan Haji Rafai uh, serta sahabat saya Mr. Mark eh, daripada gerakan Uh, pertama sekali saya ucapkan uh, terima kasih di atas kesediaan uh, pihak moderator untuk menjemput saya sama-sama terlibat bagi membincangkan uh, perkara yang berkaitan dengan UEC. Ya, saya akui uh, bukan tidak bersetuju dengan UEC tetapi saya juga kurang bersetuju sebenarnya. Dengan semua unsur ataupun elemen yang uh, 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 boleh menyebabkan satu mewujudkan suatu um, uh, apa yang kita sebut sebagai perkara-perkara uh, yang menjauhkan uh, di kita semua daripada satu perkara yang uh, boleh disintegrated, yang boleh menyatupadukan terpadukan seluruh rakyat. Kita tahu uh, satu dasar yang dibuat itu uh, mestilah mengambil kira kesannya kepada rakyat. Membenarkan perkara-perkara seperti ini akan menyebabkan uh, kedudukan di antara satu dengan yang lain akan berlaku uh, perbezaan. Bila kita mula mengiktiraf PVC, uh, pada masa yang akan datang, kita akan mengiktiraf perkara-perkara lain yang di luar kebiasaan, di luar uh, semangat kebangsaan yang kita tahu uh, matlamat sistem pendidikan kebangsaan ini adalah bertujuan untuk mewujudkan keseragaman uh, dalam sistem pendidikan bagi menyatupadukan rakyat. Uh, contohnya uh, apa yang disebutkan oleh Tuan Haji Rafiq sebentar, Rafi sebentar tadi, perkenaan sekolah pendidikan. Sekolah pendidikan ini bukan tak boleh uh, untuk kita mengajar ataupun mempelajari perkara-perkara uh, yang berkaitan dengan uh, ciri-ciri keibundawan keibun, keibun seperti bahasa dan sebagainya. Cuma uh, lebih lebih cocok sekiranya uh, pembelajaran itu diwujudkan dalam sekolah uh, agama dan kebangsaan sih. Yang mana kalau siapa nak belajar uh, Mungkin bidang agama juga dalam sekolah kebangsaan uh, Nak belajar Bahasa Tengah juga dalam sekolah kebangsaan Begitu juga dengan bangsa-bangsa lain Yang juga bebas untuk mengamalkan uh, masing Benda masing-masing uh, Cuma kita mahu Sistem itu satu Supaya uh, Kita membiasakan diri antara satu dengan yang lain kita bercakap uh, dalam konteks untuk menye menyebabkan rakyat. Uh, konsep penyatuan itu mestilah bermula daripada kecil, daripada rumbung. Eh? Uh, supaya kita tidak menghadapi masalah ataupun kekok untuk menyesuaikan diri uh, bagi uh, duduk bersama-sama untuk memikirkan sesuatu yang lebih besar seperti, uh, seperti mentadbir sebuah negara. Jadi inilah perkara yang perlu kita bentuk dan kita uh, amalkan daripada kecil sampailah ke dewasa supaya kita boleh supaya antara Ahmad, Acong dan juga Lingam duduk sekali untuk memikirkan perkara-perkara uh, yang kecil sampailah ke perkara yang lebih besar pada masa yang akan datang uh, dalam urusan pentadbiran sebuah negara. Jadi kalau kita mewujudkan UIC dan juga perkara-perkara yang sewaktu Dengannya akan menyebabkan uh, decentralisation ini yang mana makin lama kita akan makin jauh uh, bila kita makin jauh dan kita paksa mereka untuk duduk bersama-sama bagi uh, memikirkan soal perpaduan saya ingat itu adalah satu perkara yang agak lewat dan uh, hanya mungkin orang tertentu yang boleh menyesuaikan diri tetapi secara keseluruhannya perkara itu amat sukar uh, diterima sebab uh, contohnya UIC juga uh, mungkin akan menyebabkan satu pembentukan aliran pendidikan yang uh, tidak holistik. ya. Jadi uh, inilah antara nilai-nilai uh, negara yang kita risau akan hilang dalam Sistem pendidikan negara Kita mahu satu sistem Yang acceptable pada semua Dan uh, semua orang boleh uh, Faham Di atas perkara yang dibincangkan Itu maksudnya Supaya tidak timbul satu Perasaan prasangka Di atas perkara yang dibincangkan Bila tak faham uh, Kita duduk tiga orang Tapi kalau dua orang saja bincang Satu perkara yang seorang lagi tak faham akan wujud satu persangka mengatakan ah, mungkin mereka ini membincangkan soal di saya. Walaupun perkara yang berlaku itu bukanlah seperti yang dijangkakan oleh pihak yang ketiga tadi. Tapi perkara itu lebih baik kalau kita perjelaskan supaya dia pun sama-sama faham perkara butiran yang dibincangkan. Jadi tak timbul uh, perkara, perkara yang bersifat persangka. Itu antara contoh lah yang saya nak sampaikan pada malam ini. Ya, yeah, silakan. Baik, YB Datuk. Uh, kita nak menghindarkan adanya yeah. persepsi yang negatif. Sebenarnya apa yang telah diberi di, di komen oleh YB Datuk itu uh, untuk kita meletakkan satu agenda untuk memperkasakan rakyat Malaysia untuk kita duduk bersama-sama. Tak nak lagi bila dua orang bercakap, orang yang ketiga tak faham kita nak semua orang faham ya betul kita tak nak uh, sistem kita ini uh, kita nak table sistem kita sistem yang semua orang boleh terima tapi yeah. memang bukan perkara yang mudah tetapi itulah usaha yang telah uh, dijalankan oleh uh, kerajaan seterusnya kepada uh, saudara mak yang berada di dalam sistem sekolah kebangsaan saya difahamkan dan juga berjaya saya juga kadang-kadang tak faham bila orang kata UEC dia punya standard lain, sekolah kebangsaan dia lain Mr. Mark sendiri berada dalam sekolah kebangsaan, tetapi cukup berjaya, kan atau ada Mr. Mark nak komen dulu <laughs> atau saya bagi, mungkin boleh bagi, bagi suatu galau sikit dulu boleh saya komen sedikit sebanyak terlebih dahulu terima kasih kepada Tuan Pengurusi Majlis, Saudara <coughs> Badli uh, speaker-speaker, Tuan Haji YB Datuk, selamat, selamat sejahtera terima kasih atas undangan uh, saya sebenarnya produk SJKC Ya, sekolah rendahnya saya SJKC. Dan saya masuk ke sekolah menengah kebangsaan. Ha, lepas tu STPM, uh, UKM, ya. UKM. Okey, baik. Hari ini apa subjek yang kita bincangkan hari ini adalah keperluan UEC dalam negara Malaysia, ya. Ia berbeza dengan sekolah rendah jenis kebangsaan Cina dan Tamil, ya. Saya nak ingin menyatakan SJKC dan SJKT ni sebenarnya dia dalam sistem dasar-dasar pendidikan kita ya ia membantu kita selama enam tahun contohnya bangsa Tionghoa SJKC menyediakan selama kita enam tahun untuk kita berintegrasi dengan kaum yang lain ya selepas enam tahun belajar belajar bahasa Melayu dengan bahasa Imbunda sendiri kita bersedia dah harus boleh berintegrasi dengan kaum yang lain dan lalu masuk ke sekolah menengah kebangsaan dan saya bersetuju dengan uh, pelbagai pihak bahawa rakyat Malaysia harus ada satu ruangan untuk berintegrasi. Sama ada bermula daripada sekolah rendah atau di sekolah menengah. Ya. Dan saya ber, saya mengambil pendekatan pendekatan untuk uh, berintegrasi iaitu uh, bermula daripada sekolah menengah. Ramai ramai sama kaum dengan kaum saya kaum kaum Tionghoa ada yang ber, berpendapat sepatutnya kita kita uh, harus bermula daripada uh, S, uh, skor rendah iaitu SK. Secara tidak langsungnya, tidak langsungnya dia kata SJKC tidak relevan. Tapi uh, hari ini saya masih mempertahankan uh, kebaikan dan manfaat SJKC yang ada dekat sekolah. Tapi sekolah bila enam tahun kerajaan memberi peluang kita belajar ibu sendiri haruslah satu masa kita masuk ke sekolah menengah. Ya, berintegrasi, mengenali kaum yang lain, cuba saling memahami. Dah cukup enam tahun. Negara ini cukup unik, kita bersyukur. Kita juga bersyukur berbeza dengan negara lain. Kita tak ada sekolah vernacula. Tetapi hari ini dekat Malaysia ada saja. Namun demikian, namun demikian UEC ini berbeza dengan SJKC dan SJKT. Secara ringkasnya, saya boleh mengiktirafkan kewujudan Sekolah menengah Cina persendirian ya tetapi saya tidak bersetuju untuk mengiktirafkan sijil uh, peperiksaan bersama iaitu UEC ya sedikit sebenarnya latar belakang UEC ini pada masa ketika dahulu kita ada SJKC bila naik ke sekolah menengah kita harus uh, sekolah sekolah uh, dalam bahasa hantaran ter, dalam bahasa kebangsaan atau bahasa Inggeris dan ramai budak-budak tercicih tercicir kerana tidak sesuaikan diri dalam bahasa bahasa Melayu bahasa kebangsaan dan konteks masa ketika dahulu itu berbeza dengan sekarang ya maka mereka wujudlah sekolah menengah Cina persendirian dan lama kelamaan banyak sekolah uh, menengah menengah persendirian diwujudkan mereka selaraskan peperiksaan mereka dan kini mereka menuntut untuk kerajaan mengiktirafkan uh, sijil UEC mereka uh, ini saya tidak tidak bersetuju dan dan ke belakang ni kita dengar ada peruntukan telah disalurkan kepada kepada uh, sekolah menengah uh, Cina persendirian. Bila saya sebut UEC merujuk kepada sekolah menengah Cina persendirian lah. Sebenarnya UEC itu adalah sijil. Ya? So dalam dasar pendidikan kita SJKC memang wujud. Tetapi UEC ini tidak dalam kerangka uh, dasar pendidikan negara kita. So adalah tak ada masalah kalau tiada ti peruntukan untuk mereka tetapi kuasa budi bicara kerajaan mereka boleh diberikan ya dan saya difahamkan uh, tahun ini yang diberikan bukan daripada Kementerian Pendidikan Malaysia tetapi melalui MOF saluran MOF yang diberikan berikan kepada dia dan bagi saya seperti mana saya telah menjelaskan UEC sijil untuk mengiktirakan sijil saya tak setuju dan bagi saya kita harus menitik beratkan sekolah menengah ya sekolah menengah apa-apa peruntukan boleh disalurkan lebih banyak supaya memperkasakan sekolah menengah kita sekolah kebangsaan sekolah menengah kebangsaan kita memperkasakan meningkatkan uh, suasana pendidikan di sana lama-kelamaan kalau sekolah menengah kita dah capai satu tahap sehingga rakyat rasa tiada tidak perlunya saya pergi ke uh, UEC lama-kelamaan uh, UEC akan uh, tiada dekat sana ya Uh, ini boleh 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 uh, dari dari segi situ kita tak payah kata kita tutupkan kita tutupkan sekolah UC tak payah kita hanya memperkasakan sampai rakyat rasa tak perlulah saya pergi sana saya pergi sekolah sekolah menengah dan bagi saya sekolah UC ini dia bukan satu threat kepada unity ya ancaman kepada uh, perpaduan kita saya melayan sekolah UC ini dengan sekolah persendirian private school yang lain Kerajaan memberi pilihan kepada rakyat Kalau kamu nak pergi uh, neg uh, luar negara yang lain uh, Kamu boleh pilih sekolah uh, private school Kalau UEC mungkin pergi Mungkin bila kamu dah nak, nak menuntut pengajian yang tinggi, lebih tinggi Dan kamu nak bekerja dekat Taiwan atau bekerja dekat China UEC mungkin boleh membantu kamu Itu satu pilihan yang kerajaan uh, menyediakan ya? Tetapi kalau hari ini saya pernah dengar ya hari ini kalau dalam recruitment, recruitment pelajar-pelajar yang masuk UEC, kamu cuba me cuba mengkaitkan orang Cina mesti masuk UEC. Kalau tak ada tak masuk UEC, kita bukan Cina yang tulen, budaya kita kena jaga. Tak, tak, tak. Bagi saya tak. Itu terlalu retorik, retorik. Kita tak perlu pergi ke UEC baru baru ident, ada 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 ke, kecinaan itu cina itu tidak akan hilang walaupun kita pergi ke sekolah mengenal, tak akan hilang yang penting sekali kita bicarakan Kemalaysiaan bagi saya ya perpaduan tu nilai kemalaysiaan tu salah satu faktornya adalah bahasa saya pun jumpa ada pelajar UIC pun mahir dalam bahasa Melayu dan bagi saya seperti mana saya telah nyatakan UIC hanya satu pilihan yang ditawarkan kepada rakyat ya tetapi penguasaan bahasa kebangsaan kita adalah penting. Kerana dia adalah bahasa perpaduan kita. Di mana-mana saya pergi, saya selalu berkongsi. Ya? Bahasa kita, bahasa kebangsaan. Kita harus, uh, harus, uh, how to say, mastermize. Suddenly tak boleh ingat perkataan tersebut. Kita harus memperkasakan, memperkasakan bahasa kebangsaan kita. Kerana ia adalah bahasa yang mengikatkan, mengeratkan hubungan kita dengan kaum-kaum uh, yang lain kita ada common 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 bahasa itulah identiti sebagai rakyat Malaysia identiti satu bangsa negara itu adalah penting daripada uh, keturunan masing-masing contohnya Tionghoa, tamil dan sebagainya saya bersyukur dalam Malaysia kita ada kepelbagaian ya kita boleh bertutur bahasa Cina boleh bertutur dalam bahasa pelbagai bangsa tamil dan sebagainya tetapi kita dalam gerakan kita selalu promote nilai kemelaysian dan salah satu adalah uh, bahasa kebangsaan. Contoh saya selalu ambil contoh dekat Kelantan. Kalau negeri uh, negeri di Malaysia ni, negeri diberi kuasa untuk mengiktirafkan sijil kalau eh saya kata kalau ni sensitif sikit. Kalau negeri diberi kuasa untuk mengiktirafkan sijil. Negeri mana yang paling berhak untuk mengiktirafkan? Jawapan saya Kelantan. Kerana orang Kelantan ni dia ada Uh, identiti orang Kelate. Tak kira kamu sekolah Cina ke, sekolah Tamil ke, semua orang tahu bahasa Kelate. Maka kalau saya jawab untuk soalan-soalan ni negeri Kelantan yang paling layak sebab dia tak ada kekangan atau halangan dari segi bahasa. Semua orang tahu bahasa Kelate. Walaupun dekat rumah bangsa Tionghoa dia pun tetap cakap bahasa Kelate atau bahasa Melayu. Nah itu ke, ke keindahan tersebut. Dan kalau ramai orang Ramai orang dekat luar sana selalu kata, oh ni penghalang kepada perpaduan Bahasa ini dan tu, saya rasa uh, tak berapa adil Contohnya, contoh Kalau hari ni kita uh, tutup sekolah-sekolah vernikula Sensitif sikit, ya, tutup Tetapi radio kita, surat kabar kita masih ada Masih ada dalam bahasa Cina Kita masih bercakap Cina lagi Adakah ia men menjadi satu ancaman? Kalau kita tutup semua radio, uh, media masa dalam bahasa Cina adakah uh, tapi kita masih cakap bahasa Cina dengan rumah lagi. Adakah ini satu ancaman lagi? Tak sememang sememangnya tak, ya. Sememangnya bah setiap bahasa adalah satu kenderaan untuk kita mencari mencari uh, pengetahuan. Ya. Mungkin setakat ini saya berkongsi dekat sini. Baik, saya kembali kepada tuan ya. Uh, sebenarnya eh? saya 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 confuse juga. Mr. Mak bahasa Melayu cukup lancar. Saya nak bagi ruang pada Mr. Mak sekejap lagi. Mungkin lebih kurang dalam 30 saat bertutur dalam bahasa Mandarin. <laughs> Sebab kita fahamkan difahamkan ada beberapa sahabat kita daripada kaum Tionghoa sedang mendengar. Tuan-tuan dan -tuan, rahmati Allah, uh, cukup mudah untuk kita faham. UEC adalah satu sijil pilihan. Dan uh, vernacular, sekolah Vernacular uh, mungkin uh, di, di, pihak uh, gerakan memperjuangkan untuk mempertahankan sekolah vernakular tetapi di dalam uh, kelompok uh, kita kalau kita katakan uh, parti Islam se uh, mempertahankan sekolah vernakular tetapi mengubah ataupun kita kata modul-modul tertentu untuk lebih uh, kita menerapkan nilai yang lebih banyak ke dalam uh, Melayu ataupun ke dalam uh, ke dalam uh, kelompok uh, Malaysia kalau kita kata Baik, tuan-tuan dan Rahmatian Allah untuk yang seterusnya. Mr. mak, kalau tune Mandarin tu belum dapat, sekarang ni kena dah boleh. Cuba. Takut nanti tu tukar dia. <laughs> Okey, untuk seterusnya kepada Tuan Haji Rafiq Mustafa yang mempunyai pengalaman lebih 30 tahun dalam bidang pendidikan mengetua, merupakan seorang pengetua cemelang. Jadi, dasar pendidikan kebasaan yang digubal sejak merdeka adalah bermatlamatkan untuk melahirkan rakyat yang bersatu padu dan memahami dan menghormati budaya kaum terutama kebudayaan Melayu Islam yang menjadi teras budaya Malaysia untuk menjamin, menjamin hubungan baik dan harmoni di kalangan rakyat. Mungkin boleh Tuan Haji berikan sedikit susu galuh atau sejarah perkembangan dasar pendidikan yang ada sekarang. Silakan. Ayat. Ya, terima kasih Saudara Badli. Maksudnya kalau kita lihat ya, dari segi sedikit sejarahnya lah, <coughs> pembentukan dan dasar pendidikan kita sekarang ini memang bermula sebaik saja negara mencapai kemerdekaan dan kita kita tahu bahawa penjajah zaman penjajah memang sudah ada sistem pendidikan yang kita kata sistem pendidikan vernacular itu yang mana pada masa itu uh, tujuan dia ialah untuk memberi ruang ya, kepada etnik yang dibawa bangsa yang dibawa masuk ke negara ini di mana taat setia mereka itu masih lagi tertumpu kepada negara asal mereka. Maknanya kalau orang-orang Cina masih lagi tertumpu taat setianya ke, ke negara Cina. Begitu juga dengan orang India tertumpu ke negara India. Ya. Ha. Jadi sehubungan itu kita melihat bahawa sebaik saja negara mencapai kemerdekaan pastinya ini sesuatu yang uh, tidak mungkin boleh diteruskan sebab apa? Sebab sebagai sebuah negara yang merdeka. Kita mahu mewujudkan uh, rakyat yang memang keadaannya telah demikian rupa. Mau tidak mau kita kena terima hakikat bahawa rakyat Malaysia yang uh, pada masa itu ia syar antara syarat untuk uh, diberi kemerdekaan itu ialah kita menerima ya kaum-kaum uh, lain yang ada di negara ini uh, kaum Cina dan kaum India. Tapi masalahnya ialah uh, sistem pendidikan itu seperti mana yang kita ketahui kalau dikekalkan sistem pendidikan penjajahan pasti negara yang merdeka ini akan menghadapi masalah besar. Jadi sebab itu diwujudkan sistem pendidikan kita yang pada mulanya Uh, bermula dengan uh, <coughs> Penyata Razak ya. uh, Al-Airaham Terazak Merupakan Timbalan Perdana Menteri ketika itu Yang juga Menteri Pendidikan Telah pun uh, memperkenalkan satu uh, sistem pendidikan Yang mana antara tujuannya adalah untuk Menyediakan rakyat Malaysia ya, Rakyat yang yang merdeka yang persatuan Melayu lah pada masa itu Maaf ya yang merdeka, yang mana boleh memenuhi keperluan negara. Jadi pastinya sistem pendidikan ini sangat penting, sebab kita mem perlu memikirkan dari segi uh, tenaga tenaga kerja yang profesional, dan juga dari segi cara bagaimana kita boleh membina suatu bangsa yang boleh bersatu padu dan mempunyai suatu uh, semangat, ya, suatu suatu cita-cita, suatu matlamat untuk uh, memajukan negara. Sudah tentu dalam hal itu uh, aspek perpaduan itu sangat penting. Ya, jadi kemudian uh, penyata Razak ini telah disemak semula ya, oleh uh, Abdul Rahman Talib ketika itu lalu wujudlah penyata Rahman Talib ya, di mana Sebenarnya sudah pun di diwartakan pernyataan Rahman Talib ini ataupun laporan Rahman Talib lalu di uh, akhirnya dimaktubkan dalam akta pelajaran uh, 1961. Baik, jadi di di sini kita mungkin uh, boleh melihat ya eh, tujuan sistem pendidikan ini ya adalah untuk pertama sekali bagi melahirkan rakyat Malaysia yang mempunyai pertama sekali mempunyai Taat setia ya mempunyai uh, sikap uh, mahu bekerjasama mahu uh, berhubung dengan baik jadi kita kata perpaduanlah jadi mewujudkan perpaduan Ily sebab itu dalam sistem pendidikan kita ya dalam uh, laporan uh, Rahman Talib itu dalam mata pelajaran 1981 telah ditekankan telah ditegaskan ya uh, bahawa uh, pelaksanaan ya lasanaannya dan matlamatnya adalah untuk melahirkan satu masyarakat uh, yang bersatu padu, berdisiplin dan juga uh, memenuhi keperluan uh, tenaga rakyat yang terlatih bagi apa? bagi tujuan pembangunan negara dapat dicapai. Jadi uh, laporan ini kalau kita lihat telah pun eh, laporan jawatankuasa ini telah diterbitkan dalam tahun 1979 jadi kalau ti, kalau kita perhatikan selepas itu maka uh, wujudlah apa yang apa yang disebut sebagai jawatan kuasa kabinet bagi mengkaji uh, dasar pendidikan ya yeah. jadi lanjutan daripada itu barulah uh, terbit yang disebut sebagai dasar uh, dasar pendidikan kebangsaan yang mana kalau kita perhatikan dasar ini Seperti yang telah saya sebutkan tadi matlamatnya adalah untuk memastikan supaya akan dapat membentuk suatu rakyat eh, akan men, dapat membentuk satu semangat ya semangat uh, bersatu padu di kalangan rakyat taat setia ya, sebab itu kita tidak dapat lari daripada uh, mengaitkannya dengan peruntukan perlembagaan sebab hak pendidikan ini ya sistem pendidikan kita ini sangat berkait rapat dengan apa yang telah di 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 diputus apa yang telah di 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 dalam perlembagaan Malaysia Antaranya ialah uh, bahasa Melayu peranan bahasa Melayu sebagai bahasa pengantar peng, bahasa pengantar pendidikan ya, yang secara uh, secara beransur kita kata ya, akan sampai satu tempoh masa Bahasa Melayu akan dinobatkan Sebagai bahasa pengantar seluruh Sistem pendidikan di negara kita Bagi menggantikan uh, Bahasa Inggeris eh, Dan juga bahasa-bahasa Kita ni sebut remak tadi lah eh, Bahasa Cina dan juga Bahasa Tamil eh, Bahasa Mandarin dan juga Bahasa Tamil Memang kita faham di sini Dari segi uh, Dari segi keadilan eh, Dari segi uh, Ruang untuk Uh, rakyat uh, keturunan Cina dan India bagi mempelajari budaya mereka itu tidak dihalang. Sebab itulah uh, sehingga sekarang ini pun ya macam disebut dia ya, saudara Mark tadi SJKC, SJKT masih lagi wujud. Dan kita memang uh, mengira walaupun uh, kalau kita lihat di kebanyakan dunia lain tidak mungkin akan wujud peluang seperti ini. Ya tapi di negara kita menunjukkan betapa Uh, betapa kita mahu memberi ruang, memberi peluang supaya apa? Tidak supaya dapat diteruskan ya, usaha untuk memberikan pendidikan dalam bahasa ibunda. Tetapi akhirnya ya, macam saudara Mak saya sangat bersetuju. 6 tahun di SJKT, SJKC tapi selepas itu bila masuk sekolah mendengar akan masuk ke dalam sistem Uh, pendidikan kita. Tujuannya supaya apa? Supaya akan berlaku di situ uh, pergaulan, ya, akan berlaku apa yang kita sebut sebagai perhubungan antara ya, kaum di sekolah menengah. Dan uh, pastinya uh, antara dasar itu juga disebut bahawa uh, pengajaran, pembelajaran bahasa Mandarin dan juga bahasa Tamil boleh diserap masuk ke dalam uh, sistem pendidikan kebangsaan kita Maknanya boleh ditawarkan Di dalam sistem sekolah uh, kebangsaan Sekolah mendengar Jadi ini saya kira merupakan uh, Suatu keadaan yang memang begitu baik sekali Begitu murni sekali tujuannya Sistem pendidikan itu dikubal sedemikian rupa Supaya apa? Pertama sekali kalau kita mahu negara ini ya benar-benar dapat mewujudkan uh, perpaduan kerjasama antara kaum maka satu sistem pendidikan yang diguna pakai oleh semua kaum di negara ini ya mestilah uh, dapat di, di dilaksanakan. Ya yeah. uh, jadi uh, saya nampak di sini uh, kita cuba memberi ruang supaya bersikap adil uh, kepada kaum uh, Cina uh, supaya boleh belajar ya uh, budaya mereka bahasa Cina begitu juga dengan bahasa Tamil di peringkat sekolah rendah uh, tapi di peringkat sekolah menengah saya kira dia sangat penting sebab kalau tidak diberi pendedahan macam yang disebut oleh Wei Edin tadi kalau sekiranya di peringkat sekolah menengah ini juga masih terasing maka tentulah sukar untuk kita mengharapkan akan wujud uh, interaksi ya uh, atau apa yang kita sebut sebagai integrasi itu mungkin akan sukar untuk diwujudkan sebab apa sebab masing-masing ini datang daripada latar belakang pendidikan yang berbeza kita tahu kurikulum itu dibina dicipta tujuannya adalah untuk membentuk uh, jati diri ya supaya dari segi pemahaman kita kita menjurus ke arah suatu matlamat yang sama. Jadi kalau kurikulum itu kurikulum kebangsaan pastinya dari segi uh, pengisiannya adalah perkara-perkara yang berkaitan dengan usaha untuk membentuk yang, uh, perasa, rasa rasa cinta ke negara, rasa mahu uh, mempertahankan, memperjuangkan dan sama-sama mahu melipatkan diri, mahu menyumbang ya, ke arah uh, mencapai satu tahap satu kemajuan yang saya kira diharapkan oleh semua ya, so oleh semua rakyat negara ini, ya, rakyat uh, rakyat negara ini memang mengharapkan agar wujud satu kerjasama, satu bentuk uh, perpaduan yang akan dapat mengelakkan ya, sebarang Uh, barangkali kalau ada prasangka ke yang boleh membawa kepada keadaan yang kurang harmoni ya di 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 kalangan rakyat uh, negara ini. Masih. Baik, Malaysia yeah. uh, sungguh unik yang mana ada ruang diberikan kepada semua bangsa untuk berada di dalam sekolah jenis kebangsaan. Uh, saya mempunyai sahabat-sahabat sebenarnya saya sendiri pernah bersekolah di sekolah kebangsaan Cina di Kelantan dan uh, saya ada sahabat yang mana yang bila berada di sekolah uh, kebangsaan Cina dan mereka berada di sekolah menengah kebangsaan uh, uh, sekolah menengah kebangsaan dan ada berapa sahabat saya sekarang ni boleh bercakap mandarin dengan fasih dan sekarang ini berada di China sendiri ha? Be ber bersama dengan syarikat swasta di regional peringkat regional di China Masya Allah, tabarak Allah, cukup hebat. Jadi kita tidak menghalang dalam konsep itu tetapi yang kita bincangkan hari ini berkenaan UEC. Saya nak tanya soalan pendek kepada Haji Rafi'i. Apakah UEC ini sebenarnya bertentangan dengan Akta Pendidikan 1996? Haji Rafi'i, ya atau tidak? Ya, pada saya memang bertentangan. Ya, baik. Ya. Jawapan ya. ini adalah sebenarnya kebanyakan ataupun saya katakan hampir semua menyatakan ianya bertentangan dengan akta pendidikan 1996. Tapi apa yang kerajaan boleh lakukan? Yang ini kita kena tanya soal ahli parlimen. YB <laughs> Datuk Idin, uh, bagaimana ya. kalau kita tengok sebenarnya ada beberapa pertubuhan juga uh, mendesak uh, Datuk Sri Ismail Sabri untuk uh, tidak melayan uh, ataupun tidak langsung mengiktiraf uh, UEC dan kita melihat dari segi dan kita beliti kepada implikasi jangka panjang ha, jika CJ ini diiktiraf dan apa peranan kerajaan dah tahu tak boleh buat kenapa tak boleh nak hapuskan? silakan YB ini uh, sebenarnya jika uh, diteliti UIC ini memangnya tidak selaras dengan uh, Akta Pendidikan Kebangsaan, Akta uh, Pendidikan 1996, mahu saya. Um, yang mana kita tahu UEC ini dari segi silibusnya diambil daripada Taiwan. Ini satu perkara yang uh, kita nak perjelaskan. Uh, diambil daripada Taiwan yang uh, ruh dia, latar belakang dia itu bukan uh, berkenaan perkara-perkara uh, yang berkaitan nilai insaniah ataupun Uh, Keperibadian yang yang berkaitan dengan uh, ni hal kita sendiri. Jadi lama kelamaan, uh, perkah yang bersifat jati diri itu tak ada. Sebab itu kita katakan kita mesti menolak visi. Uh, sebab uh, dia hanya satu sijil yang uh, uh, bermaksud untuk membenarkan. Uh, rakyat Malaysia keluar daripada sistem yang ada uh, supaya mereka boleh uh, berada dalam satu sistem yang baru yang akan melayakkan mereka untuk selanjutnya berusaha belajar dalam bidang ataupun yang tertentu yang menjadi pilihan mereka dan ini seakan-akan -akan satu gerakkan uh, untuk kita supaya uh, kepelbagaian. Uh, bentuk aliran ini uh, sebagai kan satu tawaran uh, kepada rakyat Malaysia yang mungkin uh, selain daripada uh, pendidikan sistem pendidikan yang bersifat bangsaan boleh pilih cara yang lain kemudian uh, adalah aliran diambil daripada Taiwan satu perkara yang agak uh, pelik bila Minta uh, supaya kerajaan uh, memberikan peruntukan kepada uh, sistem ini dan uh, <coughs> yang bertentangan dengan semangat nilai kerangka perlembagaan yang meletakkan bahasa Melayu sebagai bahasa pengantar, sebagai bahasa resmi dan uh, akta pendidikan 1996 meletakkan. Bahasa Melayu sebagai bahasa perkataan. Jadi sedangkan dalam IEC ini Bahasa Melayu itu dia, bahasa Melayu itu diletakkan sebagai bahasa yang kurang penting kurang signifikan dalam sistem pendidikan ini. Inilah satu perkara yang uh, uh, sukar untuk diterima. Dan uh, seperti yang saya sebutkan tadi Uh, kalau kita sama-sama uh, mungkin belajar dalam sekolah menengah yang sama misalnya uh, dan kita faham adanya aliran-aliran ini untuk kita sama-sama membuat pilihan uh, secara bersama-sama saya ingat itu mungkin tidak seteruk uh, keadaan pada sekarang dan akan datang sebab JEP uh, itu sekiranya tidak di Usahakan untuk di rapatkan semula Semakin lama akan semakin berjauhan Semakin dengar antara satu dengan yang lain Jadi uh, Kita perlukan pada satu sistem uh, uh, Pendidikan yang uh, Umum kepada semua orang, semua orang boleh Terima dan semua orang boleh pakai Jadi uh, uh, Kita tak maulah Dalam uh, konteks uh, uh, pendidikan negara kita dalam apa yang saya faham dalam visi ini juga Ada banyak sejarah dia sejarah dinasti Ming, sedangkan dalam aliran kebangsaan pun kita belajar sejarah sejarah uh, negeri China negeri uh, China yang uh, namanya menarik. Uh, Uh, boleh kita belajar. Eh? Um, uh, dari India sekali. Kita boleh belajar. Tapi dalam UIS ini dia memang mengambil silibus-silibus dan pendekatan pengajaran yang berkaitan tentang dan streaming dan uh, uh, satu perkara yang langsung tidak menceritakan kehebatan uh, kemungkinan raja-raja yang ada di tempat kita tinggal ni. Jadi itu satu perkara yang uh, Divid ataupun lari Daripada dasar pendidikan negara Yang ada pada hari Wabi Datuk, ini Wabi kalau saya boleh jelaskan Wabi Dato' uh, Wabi Dato' berada dalam kerajaan PH, Wabi Siapa? Datuk juga berada Dalam kerajaan Perikatan Nasional sekarang eh. Apakah kekangan dan halangan Sebenarnya kita dah tahu Bertentangan dengan akta tetapi kita masih Belum dapat memansuhkan UEC ini uh, atau mungkin ada Kekangan halangan dia tertentu silakan Wabidatuk. Ya, yeah, dia satu perkara yang masih menjadi debat uh, Kerana adanya pihak yang menyokong dan adanya pihak yang menentang uh, Jumlah itu masih lagi seimbang sekarang hari ini Dan uh, kita faham keperluan kepada Masyarakat-masyarakat uh, tertentu kepada UC ini Saya ingat uh, kita perlu menetapkan satu jangka waktu Tertentu supaya kita boleh bersedia lebih awal. Kalau kita tak mahu terima UHC ni, kita ada perancangan. Jadikan jangka masa sederhana barangkali lima tahun. Jadi supaya kita perlu juga berlaku adil kepada mereka yang dah pun uh, belajar kan, tiba-tiba tak mendapat penyertaan. Itu satu perkara yang amat malang lah. Kita tak mahu macam tu jadi pada rakyat kita. Kita bersedia daripada sekarang maknanya dalam masa lima tahun, kita tidak akan kerajaan tidak akan mengiktiraf UAC ya, dan barulah rakyat boleh membuat pilihan apa pilihan alternatif yang ada. Jadi, inilah perkara-perkara yang menyebabkan dilema untuk membuat keputusan sama ada kita patut menyokong ataupun menolak. Tapi dari segi semangat pada asal pendidikan negara juga akta pendidikan negara serta dan juga aliran pendidikan kebangsaan isi memang satu perkara yang uh, tidak seadilan dengan uh, dasar pendidik pendidikan kebangsaan dan perlu ditolak. Itu jelas. Ya, yeah. Terima kasih uh, YB Datuk dan seterusnya kepada uh, Tuan Ma berkaitan dengan uh, Pakatan Harapan lagi melalui manifesto PRU 14 bawah ini mereka telah berjanji untuk mengiktiraf UEC sebagai syarat am um, kelayakan masuk universiti awam. Dan uh, dengan syarat permohonan uh, mendapat kepujian dalam bahasa Melayu juga. Jadi mengikira UEC telah dipolitikkan uh, bagi meraih undi uh, terutama sekali daripada uh, kaum Cina. Jujur ke sebenarnya pihak ini terutamanya DAP dalam sistem pendidikan negara kita. Silakan Tuan Mak. Ini jawapannya semestinya PH ni memang tak jujur lah. Tapi saya nak cakap benar dekat sini. Majoriti bangsa Tionghoa ini, dia orang mungkin 70% ke atas. Mereka selepas AJKC, mereka memilih SM, SMK, Sekolah Menengah Kebangsaan. Ya, Saya pun salah satu produk daripada itu. Dan orang-orang uh, atau pelajar-pelajar yang memilih sekolah menengah Cina persendirian atau UEC tersebut, mereka dah jelas dah. Kerajaan tidak mengiktiraf sijil mereka. Mere, maksud tidak iktiraf sijil mereka, maksudnya mereka tidak boleh bawa sijil tersebut masuk ke IPTA. Tapi IPTS tak ada masalah. Dan mereka dah tahu dah. Mereka dah tahu saya ambil UEC ini, saya nak pergi ke luar negara. Saya ambil UEC ini, kerajaan tak akan uh, mengiktirafkan. Saya ambil UEC ini, tak bersedia untuk masuk ke IPTA tapi bersedia ke IPTS sama ada dalam negara atau luar negara. Yang menjadi masalah ni adalah orang politik. Orang politik isu ni sebenarnya tak ada isu. Dia boleh tapi untuk meraikan undi tu ahli politik telah menyatakan okey tak ada masalah. UEC ni walaupun tak ada dalam dasar pendidikan kita kita cuba memasukkan cuba, cuba masukkan dan iktirafkan supaya ia boleh diiktiraf mengambil sijil tersebut masuk ke IPTA. Ini inilah, inilah masalah. Sebenarnya orang yang masuk tu seperti saya telah nyatakan dia orang tak nak masuk IPTA pun. Mereka dah tahu hanya ahli-ahli politik. Apabila pendidikan ni diikat dengan politik ni, dia akan menjadi satu masalah. Masalah ni sebenarnya sepatutnya tidak wujud dan sekarang telah diwujudkan dan PH Apabila mengambil alih kerajaan tu, mereka berkuasa untuk merealisasikan manifesto mereka, tetapi pada akhirnya mereka gagal. Kenapa mereka gagal? Mereka boleh memasukkan GST pada masa yang paling singkat. Kenapa tidak seperti YB Ying Ching telah menyatakan, mereka boleh uh, mengiktirafkan. Kenapa? Kerana jawapan adalah jelas. UEC ini tidak selaras dalam dasar pendidikan kita. UEC ini adalah di bawah jagaan penguasaan Dongzong. Satu badan yang berlainan, bukan satu badan daripada kerajaan. Kalau kita pergi mengiktirafkan, macam mana dengan sekolah pelajar-pelajar uh, dengan sekolah pendengak? Saya saya macam tadi uh, Tuan Haji telah menyatakan sekolah menengah kebangsaan ada kelas Cina. Lebih baik kamu melabuhkan duit itu kepada sekolah menengah. Uh, kalau you nak mengagung-agungkan Uh, bangsa Tionghoa, uh, bagilah cari guru yang baik untuk masuk ke sekolah menengah, uh, ajar kelas Cina. Tak ada masalah. Kita pun rakyat Malaysia, kita pun bangsa Tionghoa. Uh, berilah titik berat kepada kita juga. Kenapa selalu UEC saja, UEC saja. Padahalnya pelajar UEC sendiri pun tak kisah, tak masuk IPTA. Mereka dah ada hala tuju sendiri iaitu IPTS ke Taiwan, ke China dan sebagainya. Ha, uh, itulah masalah alih-alih politik kita dan saya pun kena ramai kawan-kawan dia UEC juga tidak di, boleh dinafikan mana-mana ada pelajar yang bijak ada pelajar yang tak bijak walaupun dalam sekolah UEC mereka pun fasih dalam bahasa Melayu dan ada yang sekolah menengah pun tak fasih dalam bahasa Melayu dia ada masalah so lebih baik kita menitik beratkan uh, layan UEC ni macam sekolah uh, international school private school oh uh, jangan bawa masuk dalam Uh, politik juga Tak baik Tak baik untuk perkembangan kita Dan saya sekali lagi untuk uh, Menyatakan Bahasa kebangsaan itu Itu penting Bukan sahaja uh, Masyarakat tiongkok harus menguasai Masyarakat Melayu Juga harus menitik beratkan Contoh saya beri ya Kadang-kadang saya baca Whatsapp-whatsapp uh, Kawan daripada Masyarakat Melayu Saya pun tak faham Dia punya syokat-syokat Terlalu syokat Dan bahasa yang digunakan Bukan bahasa baku dan saya juga selalu berkongsi industri perfilman tu uh, memainkan peranan yang sangat penting dalam mempromosikan bahasa kita bahasa kebangsaan kita contoh Squid Game orang suka bahasa Korea kerana industri perfilman tu sangat ya sangat, uh, menarik perhatian perkara yang sama industri perfilman dengan negara kita harus memainkan peranan tersebut ya bukan saja entertaining ya tetapi mempromosikan Lagu-lagu lagu saya pun suka dengar, dengar. macam uh, lagu lama-lama bunga larangan ya. Uh, tiada lagi Kidungmu Lagu-lagu ini maksudnya sangat mendalam. Ha. Saya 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 bangga dengan bahasa ini. Saya selalu tengok kadang-kadang Usman Awang dia punya puisi. Oh uh, saya sangat enjoy bila baca baca ini. Saya sebagai rakyat Malaysia ni saya terasa bangga. Dan saya akan kaji tokoh tokom Melayu ya, Melayu Contoh Musyid Abdullah, Syed Syed Ahadi dan sebagainya. Kerana ini, tokoh-tokoh ini adalah kazana untuk rakyat Malaysia. Ah, saya saya di sini, saya berharap uh, rakyat yang sedang dengar di luar sana, mari kita memperkasakan. Bukan sahaja kembalikan kelunakan bahasa kebangsaan kita, tapi kita mengkaji lebih mendalam, menghayati puisi, menghayati tokoh-tokoh uh, yang tokoh-tokoh yang terdahulu. Dia orang adalah kazana kepada uh, pembinaan sasian negara kita. Jangan harus kita lupa. Dan sekiranya kamu adalah kamu ada Tionghoa, jangan terlalu titik beratkan tokoh-tokoh dekat China. Fikir kembali, kita ada tokoh-tokoh di negara kita. Kita rakyat Malaysia. Sayanglah kazana diri sendiri. Cari, cari tokoh-tokoh yang uh, kita boleh pelajari. Mushi Abdullah, sudah pastinya semua orang kalau bangsa Tionghoa baca buku dia, kamu akan jatuh cinta. Percaya. Itu sedikit sebabnya saya di peringkat ini. Baik, uh, Mr. Mark. Uh, bahasa Mandarin tadi belum keluar lagi. Mungkin untuk yang sesi selepas ini, kita minta Mr. Mark betul-betul dalam bahasa Mandarin. Sebab saya was-was sebenarnya. Dan terima kasih juga kepada Mr. Mark kerana uh, memberi cadangan supaya Kelantan juga mengiktiraf ataupun mengiktiraf uh, bahasanya sendiri atau berkeluarkan sejenya sendiri. <laughs> tapi sebenarnya dia sulit untuk Kelantan mengeluarkan sejenya sendiri. Dia hanya boleh bertutur. Hanya boleh kecek tapi nak nulis tak boleh. Dengan bahasa dia ni, dia tak boleh nak buat satu tulisan. Ha, jadi dia cukup sulit untuk diiktiraf di jugalah sebenarnya Tapi Alhamdulillah ha, Kelantan itu um, kaum Tionghoanya, Siam, -nya, India -nya Cukup berasimilasi kerana Apa yang telah di, diberitahu oleh Mr. Mark tadi Dengan bahasanya Jadi UEC ini eh, Kita tahu Mereka meng, uh, mengagung-agungkan uh, Bahasa Mandarin Mengagung-agungkan ataupun kita kata Mengetepikan sebenarnya bahasa Melayu Bahasa Kebangsaan Jadi kita tidak Mahu ini berlaku dan kita secara tidak langsung uh, menolak UEC ini untuk diiktiraf seterusnya. Baik, untuk sepusingan ini, saya nak mulakan dengan uh, YB uh, Datuk Idin. Uh, berkaitan dengan uh, langkah yang uh, perlu diambil Datuk uh, oleh kerajaan bagi mewujudkan situasi menang-menang uh, dalam menangani isu pengiktirafan sijil UEC. Silakan uh, YB Datuk. Ya. Uh, <coughs> Seperti yang saya sebutkan tadi uh, adalah satu perkara yang tidak adil kalau uh, perkara itu tidakkan uh, secara terus-menerus dibuat uh, terutama kepada mereka yang sedang uh, mungkin membuat persiapan bagi uh, menduduki perusahaan di ini. Mesti ada pelan jangka masa panjang dan jangka masa pendek, serta sederhana untuk membolehkan pelajar-pelajar uh, yang berkenaan supaya mempunyai pilihan. Kita tanya dalam UIC ini apa matlamatnya. Kalau contohnya kelayakan perperiksaan ini untuk uh, membolehkan pelajar itu menyambut pelajar pengajiannya, di, uh, menyambung pengajiannya dia uh, di universiti-universiti ternama di Taiwan misalnya. Mungkin perlu ada satu kolaborasi di antara Kementerian uh, Pendidikan dan juga uh, Jabatan atau Kementerian Pendidikan Di sana untuk membolehkan Satu lagi uh, Bentuk kelayakan Yang uh, perlu dipikirkan Kepada uh, Rakyat Malaysia yang berminat untuk uh, Menyambung pelajaran Di universiti-universiti di sana Dalam kelayakan, uh, bentuk kelayakan Yang lain tetapi bukan uh, Melalui UIC uh, ini uh, Ini satu cadangan lah yang uh, kita sini lihat uh, uh, dalam pendidikan aliran uh, sekolah menengah yang ada seperti disebutkan oleh Mr Mark tadi pun juga mewujudkan uh, menyediakan peluang yang uh, sama kepada semua pelajar tak kira apa bangsa sekalipun. Jadi saya ingat kalau uh, matlamat UAC ini kita perlu tahu apa matlamatnya dan kita facilitate. Dia sediakan satu kemudahan lain supaya uh, uh, kita tidak menyekat keinginan pelajar-pelajar uh, di atas pilihan-pilihan yang tertentu lah. Jadi uh, kalau dah kuat keinginan tu kita uh, perlu menyediakan uh, aliran yang bersesuaian supaya mereka tahu ke mana nak channelkan uh, keinginan dan hasrat mereka itu secara lebih jelas dan teratur supaya uh, tindakan dan perkara-perkara yang dilakukan dalam membuat persediaan melayakkan mereka untuk uh, menyambung pelajaran itu tidak tersekat uh, disebabkan uh, sistem pendidikan yang ada ataupun perkara-perkara yang bertentangan dengan dasar pendidikan negara. Kita mahu uh, meraihkan uh, perbezaan ini dalam cara yang lebih uh, profesional dan cara yang lebih supaya semua rakyat merasa uh, tindakan itu adalah wajar oleh kerajaan. Uh, kita uh, perlu juga memberi kefahaman tentang perlunya kita uh, duduk dalam satu sistem yang integrated supaya semua orang boleh diadili dan diberikan uh, peluang yang sama resi kelayakan, resi bantuan kewangan dan sebagainya. Kita tak mahu menyekat keinginan mana-mana pihak untuk belajar. Belajar ni semuanya ilmu kan, semua dalam bentuk ilmu. Sama ada kita belajar ke negeri China, negeri Taiwan ataupun London ataupun ke Europe. Tetap kita belajar ilmu yang pelbagai supaya semua pengaturan dan ilmu-ilmu itu Akhirnya besok kita mahu uh, gunakan uh, sebagai kebaikan kepada negara kita pada masa yang akan datang. Jadi uh, perlu berpada-pada juga. Perlu uh, satu penjelasan kepada semua supaya kita faham. Uh, kalau kita tak kenal maka kita tak cinta kan. Mungkin juga uh, kita tidak menolak. Ada juga orang Melayu yang minat nak belajar di Taiwan ada juga orang Melayu berminat nak belajar bahasa Jawa itu satu perkara yang biasa masuk juga kaum Jawa seperti misumat eh, dan berminat dengan kesuasaan Melayu dan juga minat nak belajar bahasa Jawa misalnya jadi kita perlu bezakan yang ada fahaman agama itu dan ilmu yang nak dipelajari oleh ha, uh, seseorang individu itu ini perkara yang jelas jadi saya berharap dalam sistem dasar-dasar pendidikan negara itu perlu jelas, perlu menyediakan peluang kepada semua orang untuk melanjutkan pengajian ataupun pembelajaran mereka. Ya, itu dia. Tuan -tuan, Baik, uh, Wabi Dato' memang cukup jelas. Kita tidak uh, memperkecilkan ataupun nak tidak mengetepikan bahasa Mandarin ataupun bahasa-bahasa lain tetapi kita tidak bersetuju dengan UEC itu sendiri Kerana ianya telah menjejaskan sistem kemajmukan rakyat Malaysia Itu sahaja yang kita tidak bersetuju Dan semestinya apabila ia bertentangan dengan Akta Pendidikan 1996 Dan seharusnya kerajaan mengambil tindakan untuk memberi time frame Sebagaimana yang telah diberitahu oleh YB Datuk mungkin lima tahun untuk uh, tidak lagi mengiktiraf ataupun terus uh, meletakkan uh, agenda UEC ini uh, ataupun kita kata tak, tak perlu diiktiraf lagi lah uh, dalam negara kita mana kita perlu ada time frame tertentu untuk uh, tidak tirikan yang mana sedang belajar sebagaimana yang Mr. Mark beritahu tadi sebenarnya mereka telah jelas ke mana hala tuju mereka selepas uh, habis sahaja UEC mereka Baik, tuan-tuan dan rahmati Allah untuk yang seterusnya saya uh, pergi kepada Mr. Mark untuk kira-kiranya mungkin dalam pusingan terakhir. Jadi untuk yang seminit yang terakhir, uh, saya minta Mr. Mark uh, cakap dalam bahasa Mandarin. <laughs> Okey. Untuk yang uh, ketiga, soalan yang seterusnya, soalan ketiga kepada Mr. Mark uh, berkaitan dengan uh, sijil UAC ini telah diwujudkan sejak tahun 1975 lagi yang dikendalikan oleh Persatuan Guru Uh, pengarah sekolah Cina iaitu Dong uh, Jiaozong uh, manakala perubahan persatuan uh, persatuan, persatuan lembaga Pengurus sekolah ya sekolah Cina iaitu Dongzong telah mengelol mengelolakan sukatan pelajaran UEC yang berasal darip sepenuhnya daripada Taiwan sejauh manakah sebenarnya perjuangan UEC ini mendapat sokongan masyarakat Cina uh, kalau tuan mak tengok uh, tuan mak saya yakin tuan mak sendiri pun berada di dalam mana-mana NGO untuk menentukan dasar ini bagaimana penerimaan masyarakat Cina sebenarnya dengan sistem ataupun kita kata sijil UEC ini silakan Mr. Mark Jangan lupa satu minit terakhir Mandarin. Baik. Terima kasih sekali lagi untuk Tuan Pengerusi. Ya, seperti mana kita tahu masyarakat Tionghoa ni dia dia sangat mementingkan pendidikan. Kita ada satu konsep biar kita miskin pun jangan kita miskin daripada pendidikan walau dalam walaupun dalam kita mengikuti dasar pendidikan Malaysia kita ada SJKC, SK, SMK, SMK dan sebagainya terdapat pelbagai-pelbagai NGO akan mengkaji mengkaji dasar pendidikan negara-negara kita yang ditawarkan sukatan-sukatan yang ditawarkan setiap tahun mereka akan mengkaji uh, memberi cadangannya bernas kepada kerajaan apa yang perlu ditambah atau uh, Uh, membuat pindaan dan sebagainya. Masyarakat Cina memang sangat perhatikan perkara uh, pendidikan ini dan selalu memainkan peranan untuk membantu memberi cadangan dan sebagainya. Itu di bawah sistem pendidikan dasar pendidikan uh, Malaysia ya dalam kerangka tersebut. Okey. Kembali kepada UEC ini UEC di bawah Dongzong bukan di bawah kerajaan Malaysia. Ya. Dia orang uh, dia orang walaupun ada belajar sejarah Malaysia sebanyak 4 40% atau 50% silibus mereka adalah dapat daripada Taiwan Taiwan. Ya. Saya tak saya tak kisah silibus datang dari mana, sumber dari mana kerana pendidikan itu, itu yang penting ultimate aim pendidikan itu adalah mencari pengetahuan. Pengetahuan itu sangat penting, tak kisah kamu guna bahasa apa tapi dalam identiti menjaga identiti ke Malaysia itu, bahasa kebangsaan itu adalah penting, ya, adalah penting. Dan uh, UEC seperti saya telah menyatakan, ramai pelajar uh, Cina macam saya, kita adalah produk SJKC dan SMK. Ramai kita tak fikir pun untuk masuk UEC. UEC hanya sekadar pilihan kerajaan yang membenarkan pilihan untuk sesiapa nak melanjutkan pengajian mereka ke luar negara, ke negara-negara yang mengiktirafkan UEC. Contohnya Taiwan, negara China atau negara lain termasuk Kanada pun ada. Dan dan mereka bersedia menerima ya menerima negara-negara yang mengiktirafkan mereka bersedia menerima pelajar-pelajar yang lulus kelulusan UEC tetapi kita tak boleh dalam satu sistem pendidikan itu ada dua aliran yang bawah penjagaan penguasaan yang berbeza satu daripada kerajaan Malaysia satu daripada Dongzong kalau nak iktiraf UEC boleh serah kepada serah kepada uh, Dongzong ini sensitif ni nanti saya akan dilabel pelbagai nama haiwan kalau saya cakap macam tu tapi seperti mana saya telah kongsikan sebenarnya UEC hanya sekadar sekolah persendirian yang lain, international school. Jangan masukkan kepada politik. Pelajar-pelajar yang menduduki UEC pun pun tak pun tak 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 berminat, bukan tak berminat. Mereka dah tahu dah. Kerajaan tidak iktiraf. Tak akan masuk ke IPTA. Ya, tapi IPTS, yes, ada setengah IPTS di Malaysia iktiraf. Tak ada masalah. Ya. Tidak sepatutnya kita mempolitikan uh, UEC. Dan kerajaan harus menitikberatkan sistem pendidikan yang sedia ada Memberi fokus pada pelajar-pelajar yang tercicir dekat kampung dan sebagainya UEC sebenarnya tidak sepatutnya menjadi satu isu Dan sekali lagi saya menyatakan uh, tak kira bangsa-bangsa apa Melayu, Cina, India Marilah kita bersama-sama menguasai bahasa kebangsaan kita ya cinta kepada bahasa kita kembalikan kelunak kelunakan bahasa Melayu itu cuba menghayati ha, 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 buku-buku hasil-hasil ha, seperti sastrawan-sastrawan Usmawan eh sama saya, dan sebagainya ha. cuba menghayati betapa indahnya bahasa kita ya okey itu saja saya nak berakhiri dengan uh, bahasa Mandarin sedikit sebanyak untuk pendengar yang faham bahasa Mandarin, 呃，各位大家晚上好啊、呃，我是家强来自民政党，呃，感谢大家出席今天的这个听众会。我们有几个来自呃有族同胞跟我们分享这个 UEC 的课题啊、呃，其中一个是端哈吉拉 s 伊 a 沙 a 还有一个是我们的这个 YB 达都 h a f i 还有我们这个主持人是 Badri Bakbar ba。感谢大家的收听啊，itu saja daripada saya saya memperkenalkan。呃 speaker-speaker dan tuan pengerusi majlis pada malam ini kepada pendengar-pendengar di luar sana. Sekali lagi saya mengucapkan jutaan terima kasih atas jemputan saya. Terima kasih. Oh. <laughs> Alhamdulillah. <laughs> Jadi tuan-tuan kita dah mendengar memang uh, Mr. Mak adalah uh, bangsa Tionghoa yang tulen. Sebab <laughs> tadi ada yang bertanya betul ke Mr. Mak ni Cina? <laughs> Ha. Jadi tuan-tuan dan rahmati Allah untuk yang seterusnya kepada uh, Tun Haji Rafi'i Mustafa kita melihat kerajaan sekarang ini kita tak tahu apakah dia mengiktiraf UEC ataupun tidak sebab kita tahu sejak 2004 sebenarnya UEC telah diterima untuk kemasukan di IPTS dan juga tahun 2010 uh, telah uh, menerima kemasukan uh, ijazah sarjana muda dalam pendidikan bahasa Cina di IPTG Institut Pendidikan Guru dan dari waktu yang sama kementerian seolah-olah seolah kita tak tahu sama ada mengiktiraf ataupun tidak mengiktiraf. Kadang-kadang mengiktiraf, kadang-kadang tidak mengiktiraf. Dan waktu yang sama juga sebenarnya saya nak bertanya berkaitan dengan Dozong yang mana sebenarnya telah menolak untuk menyelaraskan silibus ha, pelajaran bahasa Melayu ke dalam sekolah menengah persendirian Cina. Seolah-olah dia melihat bahasa Melayu ini adalah bahasa yang uh, uh, terkelas ha, dan mutu pelajaran bahasa Melayu ini mungkin uh, tidak setaraf dengan uh, dengan pendidikan sekolah di Sekolah Persendirian Cina. Dua soalan, silakan sebagai penggulungan terus kepada Tuan Haji Rafi'i Mustafa, Fadil Tafadol Maskur. Ya, terima kasih. Saya sebenarnya nak kaitkan dengan apa yang disebut oleh saudara Mak tadi. Sebab bila pendidikan ini... Dalam, nak sebut dalam bahasa Mandarin kan macam mana? <laughs> bila, bila kita lihat fungsi peranan pendidikan ini, bila kita beri pendedahan, ya, Saudara Mark men sampai me menceritakan penghargaan tentang tokoh-tokoh sastrawan Melayu. Pada saya, itu adalah kesan daripada pendidikan yang diterima oleh Saudara Mark di peringkat sekolah mendengar dan juga di peringkat universiti. Lebih lagi sebab dia bekas uh, siswa sah uh, UKM. Jadi saya yakin. Baik, inilah sebenarnya. Kenapa kalau kita kaitkan dengan UEC tadi. Kenapa penting supaya rakyat di negara ini di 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 dilatih ya, ataupun dididik dalam satu sistem yang sama. Maknanya dari segi uh, untuk menghasilkan rakyat Malaysia macam saudara Mark ini saya kira sistem pendidikan kebangsaan telah pun berjaya membuktikannya. Malah saya berkenalan, saya mempunyai ramai kawan ya yang sebenarnya mempunyai pandangan yang cukup apa nama ini adil. Kita kata adil. Demi me me mewujudkan bangsa Malaysia yang benar-benar dapat bekerjasama, bersatu padu, menghargai ian ya, sebagai contohlah kalau kita lihat uh, antara saya tertarik dengan uh, Profesor Teo Kok Siong ya yeah. <laughs> seorang uh, profesor di UKM juga kajian etnik saya mendengar pandangan beliau tentang uh, UEC ya yeah, antara lain beliau menyebut bahawa UEC ini adalah suatu yang amat tidak adil kepada orang orang cina orang Tionghoa yang telah me mengikuti sistem pendidikan yang telah memasuki sistem pendidikan kebangsaan ya sejak daripada sekolah rendah sekolah menengah sehingga ke universiti amat tidak adil kepada mereka sebab apa tiba-tiba saja mereka yang berada di luar sistem pendidikan ini daripada UEC sebagai contoh yang sebenarnya langsung tidak mempunyai memahami tentang uh, tentang falsafah pendidikan, tentang matlamat pendidikan, tentang erti taat setia, semuanya ini sebenarnya ya berlaku disebabkan oleh adanya pengiktirafan. yang ya kalau kita kata pengiktirafan di sini dalam dalam uh, inverted comma, pengiktirafan yang barangkali setakat ini telah berlaku ini berlaku di zaman uh, PS maaf cakaplah eh di zaman PS memerintah selama 22 bulan kita lihat begitu uh, begitu apa nama aktif sekali mereka memperjuangkan UEC sehingga studian yang disebut oleh saudara uh, moderator tadi telah diterima masuk syarat untuk memasuki uh, institut perguruan telah diterima. CGL UEC ini telah diterima. Maknanya diiktiraf. Dia bukan setakat itu saja. Malah kalau kita lihat uh, saudara apa nama ini Tommy Thomas. Ya, yeah, uh, ketika ketika menjadi uh, peguam negara dan dia juga adalah pengurusi kepada uh, sistem uh, yang nak, yang masuk ke sistem perundangan negara juga menerima CJUEC ini sebagai syarat untuk mereka yang mahu memasuki bidang uh, guaman negara. Baik, ini adalah di antara kita lihat perkara-perkara uh, yang yang telah berlaku dan sehingga sekarang ini saya kira keadaan ini telah pun uh, mendapat tentangan daripada pelbagai pihak. Bukan kita menentang itu semata-mata kerana kita uh, tidak mahu tidak tidak menerima tidak menerima dari segi kualiti pendidikan UIC kita rasa okey memang tak jadi masalah sebab mereka belajar kurikulum yang memang tinggi tarafnya cuma dalam konteks negara Malaysia itu sahaja sebab itu negara Malaysia tidak lagi mengiktiraf UIC ini untuk masuk ke universiti Uh, awam ya yeah, IPTA uh, walaupun macam yang disebut oleh saudara Mark tadi IPTS dah terima. Saya kira itu suatu yang tidak dapat kita kawal sebab IPTS ini kita tak boleh nak, nak kena nak, nak nak apa nama ini nak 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 nak, nak, nak minta mereka ini supaya uh, mematuhi syarat yang ditetapkan oleh kerajaan IPTS dia atas dasar perniagaan ya. Yeah. Malah uh, UEC ni juga kalau kita lihat diiktiraf di negara-negara seperti UK, seperti Canada, di Australia, saya dah faham begitu. Uh, China jangan katalah. Jadi bermakna di sini, kita harus melihat dalam konteks negara Malaysia. Kita bukan mempersoalkan dari segi kualitinya itu. Ya, tapi dalam konteks negara Malaysia, bagi mereka yang benar-benar mahu mewujudkan sebuah negara yang mana uh, rakyatnya benar-benar mempunyai semangat cintakan negara seperti mana yang, yang termatuk di dalam uh, perlembagaan eh, dan juga rukun negara. Ha, ini satu perkara lagi yang saya kira amat jauh malah terpisah daripada uh, sistem persekolahan uh, UEC itu. Sebab mereka menggunakan bahasa Cina bahasa Mandarin dan juga bahasa Inggeris. Bahasa Melayu langsung tidak ada dalam dalam sistem pendidikan UIC ini merupakan satu perkara yang agak uh, aneh dan juga berbahaya dalam konteks negara Malaysia apabila kita melahirkan pelajar-pelajar yang langsung tidak memahami bahasa Melayu sebagai contoh, nanti akan timbul masalah dari segi komunikasi hubungan antarabangsa. Jadi tidak mungkin wujud perasaan uh, cintakan negara itu. Perasaan ingin bersama-sama memperjuangkan demi kemajuan negara, mempertahankan negara. Sebab itu hanya boleh dilahirkan apabila pelajar ini melalui satu uh, sistem pendidikan ataupun acuan ya di mana ini yang akan membentuk uh, cara fikir ia ya, akan membentuk uh, Western Chong ataupun uh, kita kata apa nama ini dunia pandang ya, masyarakat ini banyak ditentukan oleh bagaimana mereka itu didik saya, saya rasa dalam hal ini kita <coughs> dalam uh, <coughs> selain daripada ya, menerima uh, UEC ini sebagai syarat untuk masukkan ke IPG Uh, itu di zaman PH. Tapi sekarang ini saya percaya keadaan ini macam disebut oleh YB Edin tadi keadaan ini perlu dilihat semula dan mungkin untuk lebih adil ialah diberikan satu, satu tempoh masa supaya kita memberi uh, peringatan kepada semua rakyat Malaysia apa yang sebenarnya yang mahu kita perjuangkan melalui sistem pendidikan uh, di negara kita ini ya jadi supaya tidak timbul soal hendak menganiaya soal hendak menganak tirikan untuk tidak bersikap adil sebab semuanya rakyat Malaysia kita kita memang terima hakikat itu tapi syarat-syarat ya untuk memastikan supaya negara ini benar-benar mempunyai rakyat yang mempunyai jati diri Malaysia yang betul-betul tahu ke arah mana kita nak nak bergerak sebab kita, kita tak boleh memperjudikan mem, ataupun uh, mengambil risiko dengan meletakkan soal perpaduan ini, mengkesampingkan soal perpaduan. Sebab yang jelas sekarang ini, sistem UEC yang disebut oleh Prof. Setyo Siong itu dia melahirkan satu kumpulan, ya, barangkali uh, kumpulan yang uh, cerdik pandai yang mempunyai fahaman yang sangat jauh berbeza yang barangkali tidak tidak boleh uh, bekerjasama dengan kaum-kaum uh, lain di negara ini sedangkan dalam konteks negara Malaysia perpaduan ini adalah uh, aset kita yang mesti kita pertahankan ya kekuatan yang yang mesti kita perjuangkan bersama dia tak boleh hanya satu pihak saja yang mahu memperjuangkan soal perpaduan tapi wujud pelbagai anasir, pelbagai kumpulan yang menjadi uh, perintangan, yang menimbulkan masalah ya yang menimbul, yang menjadi uh, cabaran kepada kita untuk uh, melahirkan uh, kalau dalam konteks sekarang ini keluarga Malaysia seperti yang disebut oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri, saya kira ini adalah satu perkara yang perlu difahami oleh semua uh, rakyat Malaysia. Baik, terima kasih Tuan Haji. Saya suka untuk baca komen di Nisbilan TV Saya mohon maaf kerana komen-komen di platform lain tak dapat saya baca Kita ada sekitar 50 orang di Nisbilan TV dan keseluruhan yang menonton hari ini lebih daripada 2,000 orang di platform-platform lain Daripada Tuan Cooper Ku. maaf kalau salah baca namanya saya rasa UEC boleh dihapuskan jika universiti tempatan menghapuskan kota Bumi Putera. Mereka menjadi mereka risau mereka dalam universiti tempatan. mungkin cadangan ini adalah satu cadangan yang menarik untuk mungkin untuk dibahaskan di peringkat parlimen bagaimana uh, hapuskan kota Melayu atau kota Bumi Putera itu uh, boleh kita laksanakan. Mungkin ada pilihan-pilihan uh, lain yang kita perlu ataupun harus laksanakan. Baik, tuan-tuan dan rahmati Allah, di penghujung rancangan kita hari ini sebagaimana yang saya telah maklumkan uh, di beberapa platform lain, uh, lebih uh, 2000 orang yang menonton uh, di platform uh, di 9 TV sekitar 36 orang waktu sekarang. Dan uh, sekadar itu sahaja, jutaan terima kasih kepada yang mendengar, yang menonton, begitu juga kepada ketiga-tiga ahli panel. Ada juga yang menyatakan uh, pas berada dalam kerajaan, gerakan juga sebahagian daripada kerajaan bersatu uh, adalah yang juga merupakan uh, menteri yang terbentuk terlamai dalam kerajaan tetapi masih kita duk bincangkan berkenaan dengan UEC kenapa kita tak terus hapuskan tapi tuan, -tuan untuk makluman uh, saya nak perkatakan inilah platform yang kita ada untuk mengetengahkan apa sahaja pandangan kita di peringkat rakyat bawahan untuk kita memahami dan peranan itu Cukup dimainkan sebagai contoh salah satunya adalah Saya menyatakan berkenaan dengan doktor kontrak Yang mana lima permintaan mereka, tiga telah di uh, Diiktiraf di, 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 di oleh kerajaan Inilah peranan kita Dalam kerajaan ada peranan dia masing-masing, ada caranya Untuk kita mendapat pengiktirafan ini, baik Alhamdulillah Segera itu uh, Daripada uh, produksi Bicara ni sembilan untuk kita saya suka untuk uh, mengakhiri perbincangan kita pada malam ini dengan satu ayat Quran yang mana a'udzubillahi minasyaitonirrajim ya ayyuhallazina amanu atti'u allaha wa atti'ur al rasul wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi syai'in il farudduhu ila allahi wa rasul in kuntum kun tu'minuna billahi wal yawmil akhir dzalika khairun ahsanu ta'wila sebagaimana dalam ayat al-Quran surah an-nisa al ayat yang ke-59 Wahai orang-orang yang beriman Ta'atilah Allah dan ta'atilah Rasul yakni Muhammad SAW dan ulil amri yakni pemegang kuasa di antara kamu. Kemudian jika kamu berbeda pendapat tentang sesuatu maka kembalilah kepada Al-Quran. Kembalilah kepada Allah dan Rasul yakni sunnahnya jika kamu beriman kepada Allah dan hari kemudian. Yang demikian itu lebih utama bagimu dan lebih baik akibatnya. Jadi sebenarnya apa sahaja yang kita bincangkan di sini sebenarnya ada solusinya, solusinya berada di dalam Al-Quran. Bagaimana kita mengiktiraf kaum-kaum ataupun agama lain. Kita tidak boleh memaksa agama lain ataupun kita kata nak suruh jadi masuk Melayu tak boleh, nak masuk Islam tak boleh, nak suruh masuk Islam tak boleh. Tetapi hanya kerja kita adalah berdakwah, memberitahu kebaikan dan kelebihan agama Islam itu sendiri. Baik, tuan-tuan dirahmati Allah, sekadar itu sahaja daripada bicara di sembilan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.